Pemergian bekas Ketua Hakim Negara Tun Dr. Muhammad Saleh Abbas disifatkan satu kehilangan besar kepada negara. Alhamdulillah juga tokoh yang memperkasa dan mengangkat integriti kehakiman ketika menjadi Ketua Hakim Negara. Terdahulu jenazahnya selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Sheikh Ibrahim di Jalan Pusara, Kuala Terengganu, Terengganu. Proses pengebumian dikendalikan kira-kira 10 petugas Jabatan Kesihatan Terengganu yang lengkap berpakaian pelindung diri PPE. Ahli keluarga dan media tidak dibenarkan untuk berada di dalam kawasan perkuburan dan hanya melihat proses pengebumian dari jarak 150 meter. Pengebumian tokoh kehakiman negara itu dikendalikan mengikut SOP. Alarham yang berusia 91 tahun menghembuskan nafas terakhir di unit rawatan rapi Hospital Sultanah Nur Zahirah. Sebelum ini, Alarham yang juga pengerusi As-Salihin Trusti Berhad telah dimasukkan ke hospital berkenaan setelah disahkan positif COVID-19. Jenazah dikebumikan bersebelahan kubur isteri pertamanya, Alarham Toh Puan Azimah Muhammad Ali yang meninggal dunia pada 2016. Alarham meninggalkan isteri Toh Puan Junaidah Wan Jusoh dan 5 anak serta 26 cucu. Yang saya tahu, bapa mentua saya ni tu kalau 18 masuk hospital ni disyaki mendapat 19. Saya pun tak pasti lah sama ada positif atau tidak, tapi mengikut yang diberitahu mungkin dia telah positif COVID-19. Di mana dia kena tu saya kira bawa kan. Dia pula telah berumur 91 tahun. Jadi kalau ikutkan daripada yang kita baca tu, memang orang ni memang high risk lah, risiko tinggi untuk apa ni, warga-warga emas ni. Jadi dia juga ada adalah penyakit sikit-sikit, ada mungkin tinggi ke, kencing manis, dan ada juga heart problem. Rasalah dia musnah persetahun. Alarham berasal dari Kampung Raja Besut, Ketua Hakim Negara daripada tahun 1984 hingga 1988. Alarham juga pernah menjadi adun jertih pada tahun 1999. Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong turut menzahirkan ucapan takziah kepada seluruh keluarga Allahyarham Tun Dr. Muhammad Saleh Abbas. Baginda berdua menzahirkan rasa sedih dengan pemergian Allahyarham dan menzahirkan harapan agar seluruh keluarga bersabar dan tabah menghadapi suasana sedih dan pilu ini. Khidmat bakti dan jasa Allahyarham kepada masyarakat dan negara dihargai serta menyifatkan pemergian Allahyarham sebagai satu kehilangan besar kepada negara. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin juga menzahirkan rasa sedih atas pemergian Allahyarham. Kerajaan, ujar Tan Sri Muhyiddin, merakamkan ucapan terima kasih atas sumbangan Allahyarham. Ia dalam memperkasa dan mengangkat integriti institusi kehakiman sepanjang berkhidmat selaku Ketua Hakim Negara pada tahun 1984 hingga 1988.